Okey, lah ni dekat kaki Gunung Jerai. Terjun Titih Ayun tau. Ni ahli-ahli untuk hari ni. Oh, dulu kat sini Titih Ayun, tapi lah ni lepas kena palayak setahun dah tau. Setahun. 2 tahun dah. Dekat 2 tahun dah. Habis rata habis. Titi tu pun ditolak dari mana? Oh, tak ada lah, tidak ada Titih Ayun lah. Okey, ni keadaan di Titih Ayun. Dah ni memang dah tak banyak orang. Dulu kat sini meriah. Okey, ni Gunung Jerai. Ni dulu menyusuri terjun Titih Ayun. Oh, lapang lah. Oh, tu ni pokok tualang gergasi. Wih, besar. Oh, bagi perbandingan. Pokok tualang gergasi. Kita pilih banyak sangat. Kita diri mana ni? Tak diri mana? Ha. The Lost World of Kedah Tua. Inilah channel terjun Titih Ayun yang kat bawah di Titih Ayun. Kau tengok ni kesan-kesan palayak tu. Habis lah berubah dia punya rupa. Kami nak turun lah. Kami nak turun ikut laluan air terjun Titih Ayun.
sampai kepala ayak. Walaupun dah dekat 2 tahun, tapi nampak macam baru. Tapi sini kerap kena kalau musim hujan. Dengan bawa gampak tu. Inilah kesan-kesan dia. Tengok pokok-pokok habis balik. Tu yang jadi tragedi besar. Macam baru lagi you know. Padahal betul lah. Kau ada baru lagi eh. Kau ada kes terbaru kita tak tahu. Tapi kali besar hak tahun tu lah noh. Hak banjir habis satu yan. Dulunya ada titi kat sini. Lah ni dah putus. Thank you.